Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Hafiza binti Suryadi, nombor metrik L2202514522. Subjek KPP4023 Aplikasi Psikologi Pendidikan. Hari ini saya akan membentangkan kajian berkaitan buli cyber serta bagaimana isu ini memberi kesan kepada pelajar, khususnya dalam konteks sekolah menengah pembentangan ini juga akan menyentuh dapatan kajian, isu utama berkaitan dengan teori pembelajaran sosial Bandura, sebagai kepada masyarakat dan cadangan penambahbaikan. Okay, kita pergi kepada dapatan kajian dahulu. Berdasarkan dapatan kajian, terdapat beberapa aspek penting yang dapat dikenal pasti iaitu 60%, 61% uh, mangsa yang pernah Mengalami buli cyber, pembanding 38% pelajar sekolah menengah yang tidak pernah mengalami buli cyber. Dapatan ini uh, di dibuat uh, ke atas pelajar sekolah menengah. Ini menunjukkan buli cyber sudah menjadi perkara yang serius di kalangan pelajar. Okey, kita pergi kepada isu utama artikel. Antara isu utama yang ditengahkan dalam artikel ini termasuklah kesan buli cyber yang boleh menjurus kepada tekanan mental dan pengasian sosial. Selain itu, pelajar yang menjadi mangsa serta mengalami ketakutan terutama untuk bergaul atau menggunakan media sosial kerana bimbang kejadian berulang. Artikel ini turut menekankan peranan penting semua pihak termasuk guru, rakan sebaya dan ibu bapa bagi memastikan persekitaran digital yang lebih selamat. Akhir sekali, tahap kesedaran keselamatan digital di sekolah masih rendah dan usaha berterusan diperlukan bagi mendidik pelajar tentang etika dan keselamatan dalam talian. Kita pergi kepada perkaitan dengan teori pembelajaran sosial bandura. Isu buli cyber sangat berkait rapat dengan teori pembelajaran sosial bandura. Pertama, pelajar sering belajar melalui pemerhatian contohnya apabila mereka melihat rakan atau individu lain melakukan buli di media sosial. Seterusnya, berlaku peniruan tingkah laku di mana pelajar meniru tindakan yang mereka lihat sama ada untuk mendapat perhatian atau mengikut tren rakan sebaya. Konsep penguatan vikarius juga berlaku apabila pelajar melihat pembuli mendapat sokongan atau perhatian tanpa dikenakan apa-apa tindakan. Ini menggalakkan mereka meniru tingkah laku negatif tersebut. Akhirnya, ketiadaan hukuman terhadap pelaku buli cyber menyebabkan tingkah laku tersebut terus berulang kerana mereka merasakan tindakan mereka tidak membawa apa-apa akibat kita pergi kepada seterusnya sumbangan. Kajian ini memberikan beberapa sumbangan penting kepada masyarakat. Yang pertama, ia membantu memupuk persekitaran digital yang lebih selamat khususnya untuk pelajar sekolah menengah. Dengan memahami punca dan kesan buli cyber, pihak sekolah dan ibu bapa dapat merangka langkah pencegahan yang lebih berkesan. Selain itu kajian ini meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai bahaya buli siber. Sekaligus membolehkan komuniti mengambil tindakan awal sebelum masalah menjadi lebih serius. Aa, kita pergi kepada cadangan. Antara cadangan utama ialah meningkatkan kerjasama antara sekolah dan ibu bapa. Pemantauan dan komunikasi yang konsisten sangat penting untuk membendung gejala buli cyber di peringkat awal. Selain itu, sekolah disarankan untuk melaksanakan program kesedaran keselamatan cyber secara berkala. Program seperti ceramah, bengkel media sosial dan latihan etika digital boleh membantu pelajar memahami risiko dalam talian dan bagaimana untuk melindungi diri. Akhir sekali rujukan ini, kajian ini dirunjuk daripada artikan oleh Kamsiah Muhammad dan rakan-rakan 2024 bertajuk buli cyber mempengaruhi tahap akademik belajar sekolah menengah di Selangor yang diterbitkan dalam e-journal penyelidikan dan inovasi. Rujukan ini menjadi asas kepada analisis saya bentangkan hari ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum.